Yeah.
viajecito. Zero. Ça la patine, vous les fumiez, ça la patine, vous les fumiez. T'as le temps ici? Je suis un peu plus fier. Kuina plab je nara tak kurpatus lusai. Kau je, zanya jero. Orang ni rakan nasi dengan macam. Ya, buat je. Buat ni sah. Kau mete. Dadu kanu. Mote mari kal. Dadu kanu alis sahir. Macam mana tim sih kal? Hah? Macam. Dadu ni pakai dia. Oh macam. Macam. Dadu sahre sih ya. Dah hehnya kosong. Ini sebut dia semua. Burar masih banyak. Tengah jaga orang dekat lah, kalau susu dia dekat. Macam apa zaman minyak mana? Minyak zaman kerja ni. Bukan macam saya kat negeri. Nampaklah kalau kata tahu dia. Dah.
Basuri film. Mm-hmm.